صلى الله صلى الله عليك يا حبيب الله بِتَمِيمٍ ومعي بذلك شاهد ودليل أما الدليل إذا ذكرت محمدا فترى دموع العاشقين تسير هذا رسول الله هذا المصطفى هذا لرب العالمين خليل صلى عليك الله يا علم الهدى ما ناح طير في الغصون يمين يا شفيق يا حبيبي يا شفيق يا شفيق صلى الله صلى الله عليك يا حبيب الله thank you Sabah sedang mengusahakan pembinaan Komplek Anjung Sulu Khatimah yang dipaparkan dalam skrin sekarang ini. Yang kedua ialah tentang buku yang saya tulis. Ada tiga serangkai buku yang boleh didapati sekarang. Dan yang ketiga ialah FMCC atau First Move Syarikat Centre iaitu sebuah taska yang mengambil pelajar-pelajar atau anak-anak dari umur dua bulan sampai empat tahun. Dan Yang ketiga ialah Telegram di mana saya minta teman-teman para penonton menghimpunkan seluruh tenaga yang ada, pemikiran yang ada untuk kita mendaulatkan Islam allah Tuan-tuan seluruhnya ini kalaupun ada imbuhannya semuanya kita masukkan dalam tabung Anjur Hus Minta tuan-tuan dan -tuan -tuan puan menderma, minta tuan-tuan menginfak, minta tuan-tuan melakukan apa saja bagi kita merasasikan program Komplek Anjur Hus Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني قولي قال الله تعالى في كتاب العزيز اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون Sadaqallahul Azim. Para penonton yang dihormati sekalian, Alhamdulillah, syukur kita dapat bertemu lagi, tuan-tuan dan -tuan, puan. Dalam keadaan COVID-19 di Malaysia ini, dengan angka yang sungguh-sungguh membimbangkan kita, saudara-saudara, 15 ribu yang dalam sehari dua ini, kita nampak satu peningkatan yang agak mendadak. Tetapi dibandingkan dengan teman-teman di Indonesia sekarang ini, sudah menduduk antara yang teratas, mungkin tiga yang teratas sekarang. Indonesia dan mengatasi India dengan ceritanya apapun saudara dengan varian delta varian Alpha, beta dan lambda sekarang ni yang nampaknya lebih kata orang lebih bersemangat lagi virus-virus ini untuk menembusi ya berjasad kita tuan-tuan dan nampaknya kalau ikut dia punya viral lethal kan ya boleh apa kematian dengan izin Allah Subhanahu wa taala dan nampaknya saya punya menantu doktor pakar tuan-tuan dan puan ya di di hospital sedang dan dia juga ada dalam giliran-gilirannya uh, bekerja di bahagian emergency dan sebagainya. dia kata setiap 10 minit pergi ke orang tu nampaknya masih bernyawa, paling kedua pergi itu dah sudah tidak ada. 10 minit kemudian dah bernyawa, pergi selepas itu tidak ada. Tuan-tuan tengok tadi tuan-tuan kalau tengok dalam dalam ambulans dia beratus-ratus ambulans tuan-tuan yang nak pergi ke Bukit Kiara untuk mengemumikan jenazah antara satu ambulans dengan satu ambulans tu jaraknya hanya dalam 6 7 kaki saja. Lepas tu diikuti dengan ambulans-ambulans yang lain. Begitulah tu saudara. Maknanya apa yang kita apa ni kita ialah uh, alhamdulillah kita syukur pada Allah Subhanahu kita masih bernyawa lagi, kita masih dikatakan sehat lagi, dan kita telah dibenarkan mengambilkan langkah-langkah yang perlu saya dah dapat dos yang pertama mungkin uh, cikgu pun dah cikgu dah dapat dua dos agaknya agaknya prof apa ni doktor kita pun dah dapat dua dos saya baru dua dos yang pertama ya jadi saudara apa pun kita mintaklah kepada teman-teman yang ada reservation teman-teman yang dikatakan anti vaksin kita haraplah teman-teman bersama-sama dengan kita uh, untuk memenuhi apa ni menjadikan Malaysia ni salah sebuah negeri insya-Allah yang memang memang seronok kita diami dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala bagi saya antara negeri di permukaan dunia ini tuan-tuan dan -tuan, puan antara negara di permukaan dunia ini yang paling very blessed very blessed nation so blessed country namanya Malaysia. Jadi tuan-tuan dan -tuan, puan insya-Allah kita sayang pada negara kita bukan negara kita kita sayang pada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya dah kehilangan tak kurang daripada 15 orang kawan-kawan yang sama belajar, kawan-kawan yang sama bekerja dan sebagainya. Dan kawan-kawan yang sebarang besarnya lebih jauh muda daripada saya pun telah mengembuskan nafas yang akhir. Tuan -tuan, puan. Apapun kita berdoa. Dan kita doa, kita sebut nama-nama mereka. Sama ada yang pergi, sama ada di ICU sekarang ni. Doa kita insya Allah. Tuan-tuan, doa ini ialah senjata kepada umat Islam. Inilah yang kita nak gunakan, tuan-tuan. Kita memohon kepada Allah SWT. Pagi-pagi kita bangun bertahajud. Mari kita doakan, tuan-tuan. Doakan sedara mara, doakan teman-teman yang telah pergi yang mungkin akan pergi tuan tuan dan puan eh, kita doakan supaya dipermudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Para penonton dan hadirin malam ni kita masih lagi agaknya yang terakhir kita bincang tentang uh, akhlak mulia ni tuan tuan dan puan eh, tentang uh, kata orang uh, ialah tentang sifat-sifat mahmudah yang kita dah bincang uh, dua minggu berturut-turut yang lepas tuan tuan dan puan eh, Kali ini kita nak macam mana menyuburkan persoalannya menyuburkan menyuburkan. Macam tanah tu tuan-tuan, kita tanam, kita baja dia, kita gembur-gemburkan dia, dua hari sekali kita gemburkan, seminggu sekali kita gemburkan. Sekarang ni musim panas tuan-tuan, pagi kena disiram, petang kena disiram. Begitulah tuan-tuan akhlak mulia. Begitulah tuan-tuan dan puan ya, akhlak yang akhlak-akhlak yang ditunjukkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabat dan tabi tabi'in yang menjadi pedoman bintang-bintang di langit yang menjadi pedoman kepada kita. Yang akan membincangkan tuan-tuan dan puan insya-Allah tidak lain dan tidak bukan yang berminggu-minggu sudah bersama dengan kita. Yang bersama Dr. Rahimi Muhammad Saad. Daripada Fakulti Pendidikan Universiti Melayu Kuala Lumpur. Dan yang kedua ialah Cikgu Hayana. Cikgu Farah Hayana. Guru cemerlang. Tuan-tuan kan guru matematik cemerlang. Yang berkhidmat di salah sebuah sekolah. Di Sungai Petani. Di Kedah. Alhamdulillah. Jadi kita mulakan Tuan-tuan dan -tuan Puan insyaAllah. Untuk mukadimahnya Kita minta yang berbahagia Dr. Rahimi untuk memakadibahkan tajuk perbincangan kita pada malam ini. Sila doktor. Tak dengar soal ada apa ni? Mute agaknya. Hello. Okay baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. rabbil alamin wa bihi nasta'in. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وقدر إشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل أقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد مكاسيه بهيدا Datuk دا محمد علي dan seterusnya Cikgu yang sekali lagi pada malam ini kita diberikan kesempatan oleh Allah Azza wa Jalla untuk kita bersama-sama membincangkan sefizik sebanyak tajuk yang boleh kita jadikan sebagai ingatan dan panduan untuk kita bersama. Jadi tajuk yang Datuk berikan pada malam ini iaitulah wajib suburkan sifat mulia. Ya. Seperti yang selalu kita uh, tekankan ya seperti mana yang uh, apabila kita menyentuh uh, tentang topik akhlak Ya, tentang topik tasawuf, tazkiyah nafs dan sebagainya. Maka kita akan berbalik kepada satu hadis Nabi SAW yang alaihi wasallam popular iaitu lah innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Sadaqah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi, sesungguhnya aku ini diutuskan untuk menyempurnakan akhlak yang mulia, akhlak yang terpuji. Jadi maknanya di situ menunjukkan bahawa akhlak menjadi sebahagian daripada komponen yang penting di dalam syariat. Jadi kerana itu kita tidak boleh menganggap bahawa kita telah melaksanakan tanggungjawab agama atau dedik keberagamaan religiosity. Kita menganggap ianya sempurna kalau sekira sekiranya kita hanya sekadar menjaga dari segi kewajipan-kewajipan kita terhadap Tuhan terhadap Allah. Dan juga kita menjaga batasan halal dan haram dari segi peraturan yang ditentukan oleh Allah. Namun kita mengabaikan, ya, ataupun tetapi kita mengabaikan halal haram dalam hubungan kita sesama manusia. Jadi ini menggambarkan bahawa masih ada perkara-perkara yang perlu kita tambah baik dalam kehidupan kita. Jadi sebab itu Nabi SAW menyebut tentang khairun nas anfa'uhum lin sebaik-baik manusia itu adalah yang paling bermanfaat untuk manusia seperti yang Datuk sebutkan tadi ya yeah, isu kita sekarang ini berada dengan ujian musibah pandemik daripada Allah Azza wa Jalla ya yeah? maka salah satu daripada ikhtiar yang sedang diusahakan oleh pelbagai pihak khususnya pihak berwajib pihak berkuasa iaitu melaksanakan vaksinasi jadi maknanya kalau kita lihat di sana apa tujuan vaksinasi adakah vaksinasi itu secara 100% boleh menjamin seseorang itu selamat daripada jangkitan tidak tetapi ia adalah satu ikhtiar yang buat masa ini terbaik ya untuk kita katakan menyelamatkan masyarakat daripada jangkitan jadi kerana itu apabila kita ya apa nama tu diberikan ruang untuk menerima vaksin ini maka sepatutnya kita mengambil tindakan itu kerana tindakan kita yang tidak mengambil vaksin apabila kita keluar berada di khalayak maka kita berkemungkinan yang pertama dijangkiti ataupun yang kedua berkemungkinan kita akan menjangkitkan virus itu kepada orang lain kalau sekiranya ia berada pada tubuh kita jadi maknanya kita mengambil vaksin itu sebenarnya salah satu daripada usaha kita untuk mengurangkan kemudaratan kepada masyarakat. Jadi kerana itu Islam mengajar kita, Islam melarang la darara wa la dirar. Kita tidak boleh melakukan sesuatu yang memudaratkan orang lain dan begitulah juga kita tidak boleh melakukan sesuatu yang memudaratkan diri kita. Jadi atas dasar itu Islam mengajar kepada kita untuk kita berusaha untuk melakukan sesuatu perkara yang baik bukan hanya kepada Allah tapi juga kepada diri kita dan juga kepada masyarakat. Nah, jadi hal inilah tuan-tuan yang kadang-kadang mungkin kita terlepas pandang ataupun yang mungkin disebabkan oleh berlakunya salah faham tentang konsep keberagamaan. Kan kita sangat berhati-hati dalam perlakuan solat kita. Kita nak pastikan bacaan Fatihah kita betul dari segi makhraj hurufnya kerana Fatihah itu adalah rukun salat. Betul, itu adalah satu benda yang penting untuk memastikan salat kita sah. Ya, kita pastikan sebutan kita mesti tepat. Tetapi bagaimana sebutan perkataan yang kita gunakan apabila berbicara dengan orang lain? Adakah perkataan adakah kita berfikir dengan berhati-hati sebelum berbicara? Sama ada perkataan itu akan menyeronokkan, menggembirakan orang ataupun menyakitkan hati orang lain. Ya, satu ketika dahulu kita pernah bincang tentang satu cerita. Ya, mengenai bagaimana seorang bapa cuba mengajar anak dia tentang kesan perkataan yang kita ucapkan seperti mana kita paku ya di dinding kayu. Ya, apabila kita cabut paku itu walaupun paku itu hilang tetapi kesan lubang daripada paku itu akan masih ada. Begitu juga perkataan kita kepada manusia. Bila kita mengucapkan satu perkataan yang menyakitkan hati, maka dia akan meninggalkan kesan dalam jiwa. Jadi kan itulah eh, kenapa kita kata perlunya untuk kita berusaha untuk menyuburkan sifat mulia ini kerana kita ingin mewujudkan satu persekitaran yang baik dalam kehidupan kita. Persekitaran itu dia bermula dengan rumah. Ya, rumah kita sendiri bersama dengan keluarga. Dan kalau kita perhatikan Islam lebih cenderung kepada pendekatan mikro apabila nak menyelesaikan masalah. Kan kita hari ini mungkin kita anggap okey kerajaan kena buat dasar itu, kena buat dasar ini. Kalau tuan-tuan masih ingat kerajaan pernah buat kempen senyum yang saya yakin memakan belanja kalau tidak jutaan pun mungkin ratusan ribu kerana ha, kempen itu disiarkan di di saluran-saluran TV utama. Ya, kita tengok ada apa nama tu billboard-billboard yang besar dibuat di tepi jalan untuk kempen senyum. Sedangkan kalau kita tengok agama, kalau kita faham tentang ajaran agama, kita tak perlu keluarkan kempen yang besar kerana Nabi memang mengajar kita untuk senyum. Bahkan dalam satu riwayat Nabi kata apa? At-tabassumu fi wajhi akhika sadaqah. Senyum kamu pada seseorang, saudara kamu. Itu maksudnya fi wajhi akhika bila kita berjumpa dengan dia, kita senyum kepada dia. Itu kata Nabi, itu adalah sadaqah. Jadi maknanya nak menunjukkan bahawa untuk kita buat baik dengan sesama manusia ini, dia tidak perlu kepada kos yang tinggi. Hanya kita menyedari apa yang perlu kita buat dan cara-caranya ditunjukkan oleh syarak. Jadi sebab itulah tuan-tuan, eh, apabila kita berbicara tentang agama ataupun berbicara tentang keinginan kita untuk melaksanakan tuntutan agama, dia tidak semestinya berbicara tentang perkara-perkara besar. Ya, kita kadang-kadang kita bincang ni tajuk ni kita rasa macam yalah bincang bincang tajuk senyum kita rasa ala simple sangatlah apa sangat bincang padahal tuan-tuan kalau kita tengok ya dalam agama perkara-perkara kecil itu ada ketikanya memberi kesan yang besar kepada kehidupan bermasyarakat sebab itu kita lihat eh, contohnya tuan-tuan eh, kalau kita perhatikan uh, kalau ialah musim sekarang ni mungkin disebabkan oleh pandemik maka di sana ada fatwa ataupun ijtihad yang ya meminta supaya kita buat masa ini uh, mengurangkan eh, kita kata tapi dalam solat jemaah benda yang sangat simple. Ya benda yang sangat simple kalau kita perhatikan dalam solat jemaah untuk menjaga saf meluruskan saf di dalam solat. Kenapa? Nabi sebelum Nabi nak bersolat, Nabi akan memberikan pesanan sawu sufufakum luruskan saf kamu. Dalam satu riwayat menyebut bagaimana Nabi mengatakan bahawa apa kesan apabila saf itu tidak lurus? Nabi kata, ya, fatakhta li bukum. Nabi kata, jagalah saf kamu, jagalah lurusnya saf kamu di dalam salat. Kerana kegagalan untuk menjaga kelurusan saf di dalam salat akan boleh menyebabkan hati-hati kamu ya, berpecah belah. Jadi maknanya dalam apa kita faham daripada riwayat tersebut Bermaksud Nabi mengatakan salah satu daripada ruang untuk kita mewujudkan kesatuan hati dalam manusia, dalam kalangan sesama manusia khususnya umat Islam adalah dengan menjaga kelurusan sah. Benda ni kecil sebab ada orang menganggap aku dah boleh datang salat jemaah ni kira bagus lah 27 kali ganda pahala. Tapi dia tidak tahu bahawa tuntutan dalam salat berjemaah itu bukan hanya sekadar menghadirkan diri ke masjid tetapi kita perlu belajar apa yang ada di sebalik tuntutan Nabi untuk kita sentiasa hadir ke masjid bersolat bersama-sama. Antaranya tadilah kalau kita tengok ya untuk kita kita faham tentang bagaimana cara untuk hidup bersama. Dalam solat jamaah ini dia banyak mengajar kepada kita cara untuk hidup bermasyarakat. Ha, macam tadi kita kata contohnya Nabi akan pastikan saf itu mesti betul la takhtalifu la takhtalitu sufufakum fatakhtalifu qulubukum kata nabi kata riwayat itu ya nabi menyebut jangan jangan biarkan saf salat kamu bengkang bengkok kerana dia akan memecah belahkan hati-hati kamu dan begitulah juga nabi mengajar kepada kita adab bila bersolat nak pergi masuk dalam saf bersolat jamaah jangan makan makanan-makanan ha, yang berbau kan Nabi pernah menghalau bukanlah bahasa kita hari ini mungkin agak kasarlah menghalau tapi Nabi pernah suruh seorang sahabat keluar daripada Masjid Nabawi pergi ke bakat macam kalau kita nak menunjukkan apa perlunya nak pergi bersolat jamaah kena jaga sensitiviti orang di sebelah jaga bau mulut pakai pakaian yang eh, wangi dan sebagainya jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian maknanya di situ kalau kita cuba memperhalusi perkara-perkara ini ajaran-ajaran agama yang kadang-kadang kita anggap sebagai benda kecil ini, sebenarnya dia memberikan suatu petunjuk kepada kita bahawa Islam sangat mementingkan usaha mewujudkan keharmonian hidup. Jadi sebab itulah ya, yang kita katakan tadi, menyuburkan sifat-sifat mulia ini, tujuannya adalah untuk kita bukan hanya sekadar memuaskan hati manusia, tetapi untuk mencari radha Allah. Kerana kalau manusia boleh bersatu padu, maka di Allah akan datang bersama dengan rahmat dan kasih sayangnya untuk kita. Jadi Datuk, saya semakin mungkin itu sebagai mukadimah perbincangan kita pada malam ini. Alhamdulillah. Para penonton ya, yang jelasnya apa yang disebutkan oleh Dr. Rahimi tadi tuan-tuan dan -tuan puan ya, kalau kita tengok kita sebagai muslim, kita sebagai orang yang Islam yang beriman ni tuan-tuan dan puan ya, nak cari sumber-sumber dan cara-cara melahirkan akhlak mulia, peribadi mulia dan sebagainya, Tuan-tuan dan puan tidak terlalu sukar sebenarnya sebab percontohannya sangat jelas. Percontohan dari segi manusianya ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata-katanya adalah percontohan, tindakannya adalah percontohan, perbuatannya adalah percontohan, dengan keluarganya adalah percontohan, dengan isterinya adalah percontohan, dengan memimpin negaranya adalah percontohan, dengan peperangannya adalah percontohan. Tuan-tuan dan puan semuanya ada percontohan. Selain daripada itu tuan-tuan tengok ya, It's all related tuan-tuan dan puan. Bila kita cerita tentang akhlak mulia, kita tentang peribadi mulia, kita tentang cerita apa juga kemuliaan dari segi akhlak tuan-tuan. Tuan-tuan tengok tadi, misalnya soft semayang. Jelas. Tuan-tuan dan puan, apa yang soft nak start lurus. Kalau bengkok softnya, bengkoklah hati-hatinya. Lurus soft itu insyaAllah akan akan menjelma lah hati yang bersih daripada abidat sembahyang itu. Jadi maknanya tuan-tuan dan puan ya, dalam dalam Islam ini bukan saja yang kita nampak zaman Nabi yang dirakamkan dengan kehidupan Nabi. Satu masa dulu dengan sirah Nabi dan sebagainya. Tapi sehingga 1,400 tahun, tuan-tuan, cara Nabi semayang, begitulah cara kita semayang. Tuan-tuan hmm. dan -tuan, dalam semayang itu, kalau kita tengok macam yang disebut oleh doktor tadi, di sebalik apa, tuan-tuan? Kita sujud apa? Kita apa di sebaliknya? Kita rukuk apa di sebaliknya? Masya Allah, tuan-tuan dan -tuan, Inilah cantiknya Islam. Saya nak pergi juga kepada kepada, kepada uh, Cikgu Farah Yanam. Cikgu ya, di mana-mana pun yang kita sudah bersiaran satu tahun tujuh bulan ni Saya selalu menyebutkan, punya lamanya kita bersiaran ni Selalu disebutkan peranan mak bapak, peranan mak bapak, peranan mak bapak Mak bapak mencari nafkah Mak, -mak bapak mempertahankan keluarga Mak bapak menentukan kesejahteraan keluarga Mak bapak menentukan keluarga kita selamat bila keluar, bila balik daripada rumah dan sebagainya Mak bapak menyediakan segala kemudahan untuk anak-anak Makanan, kemudahan pengangkutan, kediaman yang selesa semuanya mak bapak terutamanya bapak-bapak menyediakan. Tetapi ya yang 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 selalu disebut-sebut gini berkaitan dengan agama, berkaitan dalamnya ada unsur akhlak ya, akidah, syariah dan akhlak. Ambil yang akhlak itu. Nampaknya dikatakan kebanyakan mak bapak. Saya tidak mengatakan semuanya yang menuntut ini tuan-tuan kebanyakan yang disebutkan kepada saya tidak menjalankan peranan itu Yang pertama memberi contoh, tidak memberi contoh Yang kedua mendidik, tidak hmm. mendidik Yang ketiga tuan-tuan Meletakkan dasar akhlak dalam keluarga itu Kebanyakan keluarga tidak meletakkan Dasar itu kita tahu, do, kita, tahu, kita tahu do's and don'ts begitu saja Tapi dari segi do's and don'ts Dalam pandangan agama Dalam pandangan ilmu akhlak Ilmu tasawuf dan sebagainya Agaknya tidak banyak keluarga pimpinan-pimpinan Keluarga yang memberikan perhatian Dan juga menerangkan kepada anak-anak di bawah di bawah tanggungan mereka. Macam mana apa ni apa ni doktor apa ni cikgu sebagai seorang pendidik, sebagai seorang ibu dan sebagainya, macam mana kita tengok ya eh, peranan mak bapa dalam menentukan berlakunya pendidikan akhlak itu di kalangan anak-anak kita. Sila cikgu. Ya, terima kasih ya, Berbahagia Datuk. Okey, um, uh, sebelum tu saya sebelum saya teruskan dengan uh, ucapan yang apa uh, tentang tajuk yang kita bincangkan hari ni. Terima kasihlah uh, lah Terima kasih, lah, terima kasih. Uh, Saya nak ucapkan Kepada seluruh Tim Datuk lah Yang saban hari Setiap waktu Mungkin saya terlepas Pandang seluruh ni Nak ucap terima kasih kan Sebab saya rasa uh, Peranan uh, Peranan tim tu uh, Tu nak cakap nak Lebih dalam keluarga ni Bila kita ada tim uh, Teamwork Datuk ada tim Di balik tabir Datuk Yang membantu Menguruskan uh, Live Datuk Setiap hari Tanpa gagal kan Datuk kan Ya betul uh, Sejak PKP ni uh, Cikgu memang sangat Orang kata tabik lah kan Ha bila Datuk ada tim Maksudnya Datuk ada teamwork Dan di dalam tim pun uh, Tahniahlah tim-tim di Balik Tabir Datuk lah. Saya tahu Sebab bagaimana bekerja di apa di Balik Tabir ni kan hmm. uh, Memang Bila kita ada tim Maksudnya kita ada teamwork Setiap daripada ahli dalam tim tu Memainkan peranan Jadi um, Program Datuk dapat berjalan Okay Maksudnya ada tim yang bagi link dekat kami, ada tim yang buat poster, ada tak mungkin Datuk boleh buat benda tu seorang diri kan. Jadi betul, betul. peranan dalam tim tu. Okey semangat kita kata semangat uh, kerja berpasukan. Okey jadi sebenarnya kita bawa dalam keluarga Datuk. Okey dalam keluarga betul juga. Tak tak semestinya semua tanggungjawab tu harapkan ibu saja kan. Ha kesian kat ibu yang bercakap ni kan. Dan harapkan ayah saja Ayah tu yang kena uh, kuasai semua uh, Harapkan anak saja Anak kena belajar pandai-pandai Jadi kalau semua tak main peranan Maka tak wujud keluarga yang bahagia Mawadah sakinah Yang kita nak tu ni, Jadi peranan semua kena main sekarang Bukan isu kita nak tunjuk-tunjuk dah Ni ibu yang tak buat macam ni So ibu yang tak buat Masih ada masa untuk berubah Ayah yang hmm. belum bermula Masih ada masa okay, Sebab Uh, Allah tak pandang masa lalu kita. Okey dalam kitab latazan pun cakap kita yang berlalu tu biarlah berlalu. Kan kalau sebab saya senang, senang ikuti kuliah uh, kitab latazan. Jadi kebetulan tajuk yang berlalu tu biarlah berlalu. Okey mungkin dalam keluarga tu ada pernah terlibat sebelum ni ada anak-anak remaja yang bermasalah yang mungkin sampai menconteng arang dekat keluarga tu. Tak apa. Itu sebenarnya Allah sedang memberi peringatan kepada keluarga tu. Bersyukurlah sebab Allah sayang keluarga tu. Allah nak tegur dengan cara yang paling berhemah. Okey, daripada kita tak dapat teguran langsung kan. saya kadang-kadang risau. Risau ke risau apa kadang, kadang ya eh, rasa selama tak demam. <laughs> sebab orang hmm. cakap demam tu pengubat dosa kan. Bukanlah kita hmm. nak minta demam. Risau juga. Hari tu kena cucuk, tak demam bila lenguh-lenguh saja dah tu. Lepas tu ah uh, tapi alhamdulillah lah syukur. ah uh, tapi betul lah peranan semua kena main peranan yang penting. Kalau kata ibu saja, orang kata parah ibu tu kan semua dia nak kuasai, hmm. semua dia kena nak ambil. Tahu kan? Ayah hanya go apa? Uh, goyang kaki, baca paper, tengok handphone. Ah uh, tak mau macam tu. Maksudnya sekarang ni ialah zaman di mana uh, mungkinlah semua cakap nak tahu apa check ujung jari je. Cikgu itu jadi betul. Tetapi kita kena rujuk juga lah kepada orang-orang yang alim, kepada asatizah, kepada para ustaz, kepada para ulama. Okey, kita rujuk bagaimana yang kita nak wujudkan keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Kita nak keluarga yang macam mana? Okey, tepuk dada, tanya iman lah. Maksudnya, contoh ya. Okey, contoh. Kita ada anak-anak yang ada bakat. Ada bakat muzik, ada bakat macam-macam lah kan. Pantau lah anak-anak yang ada akaun-akaun Uh, Instagram ke, uh, TikTok ke, pantau juga Mak-mak ayah pantau, uh, saya pun minta anak saya Kalau dia pun nak buat, dah duduk kat rumah tu kan Jadi mereka buat, saya tahu password mereka Dan saya boleh tengok apa yang mereka post So ada beberapa video, um, yang ni saya pun terkejut Anak saya post, lepas tu uh, dia, dia post benda biasa je Tapi bila dia tengok uh, viewers tu ramai Tiba-tiba video tu, video biasa Tetapi viewers tu ramai Lepas tu esoknya saya nak tengok balik dia dah delete. Saya cakap kenapa adik delete? Ibu kata kalau post tak ada faedah tak payah. Sebab dia kata dia post video biasa saja tak ada manfaat pun dia post tapi itu yang ramai orang suka Datuk. Hmm. Dia post video dia lilik serbal apa tak ada orang tengok Datuk. <laughs> <laughs> tak ada orang tengok. Jadi uh. dia dia pun tanya kat saya kenapa uh, video yang adik post biasa-biasa saja sampai beribu orang like kenapa video adik kongsi ah ha, biasalah benda yang um, benda yang nak, nak dekatkan dengan agama ni memang kadang, -kadang orang nak tengok ni dia pun rasa macam bila tengok tu macam macam menegur diri sendiri so dia pun akan swipe betul tak kita tapi hmm. kita suka sebenarnya bila kita baca dekat media masa dekat media sosial dekat FB dekat saya suka kalau saya baca biarlah apa yang saya baca tu dia macam teguran ke atas diri kita ya, sebab kita kata kita jangan kata Jangan perasanlah kata kita ni baik sebab semua teguran-teguran tu sebenarnya kita kena ambil. Kita baca, oh betul betul aku tak boleh macam ni, aku tak boleh macam ni. Sebab banyak orang yang suka baca macam dia suka post benda yang dia nak perli orang. Ha konon-konon macam dialah baik ah ha, macam itulah. Sebab ni tajuk tentang baik kan, nak jadi baik kan. Jadi kita anggaplah kita semua ni belum baik lagi. Kita bila kita sebelum baik, belum baik ibu pun, seorang ibu ke, seorang ayah ke, seorang anak ke, cari, gali, ambil pelbagai ilmu ada belajar bagaimana nak jadikan keluarga kita keluarga yang mawadah, warahmah sakinah. Okey, banyak contoh-contoh kita ambillah contoh dalam Al-Quran. Bagaimana kan uh, Luqmanul Hakim uh, dia didik anak dia. Okey, lepas tu kita tengok ada doa-doa yang anak-anak boleh amalkan. Ibu-ibu bapa juga ada doa yang apa nak baca dekat anak, tanya dekat diri kita dalam PKP ni. Uh, cuba check Okey ibu ibu ayah ayah kan? Ha ni peranan ni peranan kita lah semua kan. Okey a uh, cikgu rasa kita kena check, kita periksa balik. Okey sebagai em um, lah, ejen agent dalam keluarga, agent by baiti janati kita, cuba kita periksa berapa kali sehari kita baca al-Quran dengan anak-anak kita. Kita tanya diri kita sendiri, okey. Uh, lepas tu kita tanya lagi diri kita sendiri. Hmm. Uh, kita ada berkongsi tak cerita-cerita nabi, cerita rasul, cerita sahabat, cerita para ulama Dekat anak-anak kita Sekurang-kurangnya dalam sehari ke dalam seminggu cukup lah Kita ambil satu kisah Kita baca, kita tengok, kita tarabul Kita cerita dekat anak-anak Berapa kali kita sentuh anak kita dengan belayan Berapa kali dalam PKP ni Mungkin ada dalam ni uh, semua yang bagus-bagus Maksudnya, mungkin ada dalam Keluarga-keluarga keluarga di luar sana Saya rasa entah-entah dalam sehari pun tak jumpa anak mereka Datuk, sebab rumah dua tingkat mm. Kan, uh, rumah dua tingkat mm anak di dalam bilik kelas online mungkin tak turun makan ke ataupun mungkin dia ada makanan yang apa fast food junk food semua dalam bilik mungkin tak turun ayah cara ayah mak cara jadi menyebabkan tak berjumpa tak bersapa tak memberi salam tak jumpa mak ayah walau dalam satu rumah okey benda ni memang berlaku kepada anak murid saya memang rumah dia dua tingkat Datuk dan mak ayah di, di atas Dia ada bilik Di atas juga Tapi masing-masing dalam bilik yang masing-masing Jadi itulah maksudnya Dalam keluarga Kalau masing-masing tak main peranan Maksudnya kena ada peranan lah So setiap pagi Ayah atau ibu kena buat peraturan Peraturan ni kena patuh Contohnya okay, Pagi mesti solat berjemaah Siapa tugas nak ketuk pintu bilik Nak kejutkan anak-anak ke buat lagi giliran ke Atau ada anak lelaki Jadikan itu rutin anak lelaki ke So kita tukar-tukar Tukar-tukar peranan Lepas tu check berapa kali kita peluk mereka walaupun dalam rumah kan dalam PKP mungkin kita kata oh sebab dia tak pergi sekolah oh tak, tak peluk. Tak sebenarnya boleh je peluk anak hari-hari kan. Berapa kali kita berbual dengan anak-anak tanya masalah mereka. Ada masalah apa walaupun duduk dalam rumah nampak saja duduk dalam rumah datuk. Tetapi kita tak tahu apa masalah mereka mungkin uh, dalam grup WhatsApp kelas mereka ke daripada problem ke mungkin kita, kita tak tahu benda tu. Jadi kita tanya. Sebenarnya kita pun suka kan orang tanya kita. Kan kita pun suka kalau rakan-rakan kita kan tanya khabar kita aa, lama tak dengar cerita apa, apa. Kita rasa seronok. Jadi kita kena buat macam tu dekat orang. Jadi kita pun tanya anak kita, tanya keluarga kita apa yang kita tak tahu kadang-kadang bila kita bersembang kita boleh tahu. Kalau kita tak buat semua ni Datuk agak, agak lah kan. 8 tahun akan datang, 10 tahun akan datang. Tak mungkin kita nak boleh buat macam ni Datuk. Kalau kita tak mula daripada sejak anak-anak kita yang kecil ni. Okay, tak apalah kalau mungkin mak ayah yang kat depan yang sedang menonton ni mungkin mak, mungkin anak tu dah besar tak pernah buat pun benda-benda semua tak apa tak tak ada masalah pun boleh tak sekarang tak ada masalah cuba balik kan? ha jadi kita sekarang duk sibuk duk kata uh, apa anak nakal lah lari sana sini lah lompat sana kan orang kedah kan uh, suka beliat kan tapi sebenarnya kan sedap tak? Ya, yang kita duk tegok, kita lari lompat sana sini tu kan ha, Main game telefon sampai larut malam kan Anak kita kadang video call Kita tak check dengan anak dengan lelaki Mungkin bukan maram sekarang Datuk um, Maaf lah Cikgu Syed Sekarang uh, dia ada satu Bukan kata wabak uh, Virus ke apa? Bukan virus Dia ada satu macam pertandingan online Uh, yang PUBG PUBG ni cikgu pun tak pandai sangat tapi cikgu cikgu pun tahu daripada anak murid. Ha itu untungnya kita mengajar anak murid remaja ni. Um, ada satu uh, live ni yang dibuat oleh remaja juga. Live 24 jam tanpa henti bermain game Datuk. Bersambung sambung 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 sambung. Tak tahu masa mana berhenti dan saya ada link saya sajalah tak eh mainlah cikgu nak tengok link tu kita pun masuk tengok. Ah uh, betul lah sebab yang budak yang main tu ialah perempuan. Budak perempuan tak pakai tudung free hair. Jadi budak-budak lelaki ni yang mana ada yang game tak tahu lagi game PUBG ke apa saya okay, pun tak tahu dan mereka akan berlumba masuk dalam online. Jadi uh, lepas tu mereka ada macam bagi token, duit ke apa yang untuk komen-komen-komen uh, tu. Saya pun tak pandai yang tu. Dan memang benda tu membuatkan mereka ralik, lara. Okey, uh, terbabas waktu solat. Benda ni dah lama dah tu rupanya. Ah uh, tontonan saya rasa tontonan kita malam ni nak bandingkan tontonan budak tu memang jauh ketinggalan tu sampai ratusan ribu K like viewers share ada sekali tu saya tengok sampai nak cecah satu juta share budak apa pelajar itu ialah pelajar Islam kita pelajar Islam kita dan ditonton oleh ramai ya sebab dia buat live live main PUBG tetapi dalam masa dia main game tu dia share lah skrin dia nampak game Tapi dia pun Bersembang-sembang Berjenak Berlawak macam tu lah Jadi saya rasa macam Sedihnya tengok Tapi memang Dia akan buat budak ralik Tengok dan tak, buat, tak boleh nak buat apa dah Jadi saya rasa macam banyak Mungkin Saya, saya pun kadang-kadang saya masuk hmm. Saya masuk sekejap je Saya nak tengok Saya cakap eh, Yang ramai-ramai ribuan yang komen ni Maksudnya mak, Ayah mereka tak sedar ke Yang anak mereka tengah tengok Macam tu kan Macam tu kan ha, Jadi Jadi itulah juga peranan ibu bapa semasa dalam rumah jangan rasa anak kita ada kat rumah selamat. Okey belum tentu lagi anak yang berada dalam rumah sama dengan kita waktu PKP ni ialah anak kita yang selamat. Cek telefon sebab sekarang ialah medium untuk mereka melakukan segala kemungkaran kemaksiatan semua ialah daripada telefon. Sebab kita rasa mereka tak boleh keluar sebab PKP. So kita rasa selamat. Tak, sebenarnya cek juga dan cek juga mereka ada buat tak live uh, sebab sekarang memang trend memang buat live lewat malam um, macam macam lah dia pasal remaja. Saya pun nasib baik uh, anak murid saya remaja. Jadi dia pun share kan. Jadi kita pun tahu. Jadi kita tahu ya Allah macam mana kita nak buat kan. So benda ni tak mampu kita nak sekat Datuk sebab benda ni dah terlalu merebak dengan luas. Mereka tak tengok Datuk yang kita tegah cakap sekarang ni. Mereka tak tengok mm -hmm. rancangan ni Datuk. Yang tengok ni ialah ibu ayah yang soleh-solehah yang dalam ni. Okay, yang nak memperbaiki lagi diri, yang nak mencari lagi apa itu apa uh, keseronokan kemanisan dalam beragama. Okay, yang yang menonton malam ni. Saya memang pasti sebab so, anak-anak mereka anak-anak kita tu tak tengok rancangan yang macam ni, Datuk So sebenarnya kita kena fikirkan satu idea ataupun satu apa uh, wadah yang baru bagaimana kita nak minatkan mereka nak masuk tengok uh, Datuk buat forum percuma setiap hari. Tak payah bayar pun Datuk kan. Masuk, klik dan tengok. Okay, Tapi viewers kita lebih rendah berbanding anak muda yang buat live yang macam tu saja main game saja bagi saya, saya tak ada apa-apa bermanfaat saya tak tahu kenapa mereka suka tengok sampai beratus-ratus ribu like dan share sedangkan kita ni yang bagi manfaat bagi ilmu banyak sangat apa manfaat tetapi mereka tak suka tengok saya pun pelik bin ajaib tak apalah kita doakan sebab saya percaya senjata utama kita ialah doa okey doa sebab memang saya percaya setiap dari kita ni mungkin ataupun mungkin pernah melalui zaman-zaman gelap zaman-zaman silap zaman-zaman yang uh, tak tahu kan, lara ke kan. Jadi sebenarnya boleh berubah lagi. So tengok balik anak-anak. Yang penting sekarang, mak ayah yang berada di rumah sebab kita pasti PKP kita ini belum tentu macam kami cikgu. Saya pun tak berani cakap satu hari bulan sembilan ialah tarikh akan dibuka sekolah walaupun dah diumumkan begitu. Tetapi manakah angka yang setiap hari melonjak sangat tinggi 15k. Saya rasa itu harga pakej buat nak pergi umrah <laughs> 15K Boleh duduk asafwa kan Asafuah Tower hmm. Datuk, hmm. ha 15,000 Saya rasa satu angka yang Kita tak pernah terjangka Di akal okay, toh, Lepas kita rasa 1,000 tu pun dah cukup banyak Tapi sekarang Tetapi kes di Saudi Dato' Saya ada sepupu Kami sempat berhubung uh, Dua hari lepas Kes di Saudi Hanya dalam 1,000 sahaja Bayangkan kita 15K Dia pendengar pun terkejut Dato' Jadi saya rasa macam Macam memang kita kena Buat sesuatu Kita jangan Ada ilmu kita simpan kita sahaja okey sebar-sebarkan sebar-sebarkan ajak-ajak anak murid tu saya guru pesan hari-hari kaunselor pun mainkan peranan hari-hari post post benda-benda yang berfaedah ingatkan mesti bukan bukan sunyi bukan sepi bukan hanya buat kelas saja so uh, kaunselor pun ada peranan lepas tu guru-guru yang mengajar pun tanya khabar apa khabar kamu okey ke sihat ke ada masalah ke uh, siapa ada masalah topak tu benda yang memang biasalah kita tanya siapa ada masalah topak siapa ada masalah talian hari-hari tanya sebab akan ada lah orang-orang yang boleh sponsor ataupun menyumbang. Jadi saya rasa dalam keluarga kita perlu ada check and balance dan kena ada tanggungjawab bersama. Okey kebersamaan. Kena ada teamwork. Okey, setuju. Okay, okay, okay cakap itu. Okey, okay. Uh, itulah intinya tuan-tuan apa yang cikgu berjubatkan tadi. Kena ada kerjasama, kena ada teamwork, kena ada komunikasi, kena yang ayah melihat anak, anak melihat ayah. Suami melihat isteri, isteri melihat suami. Ada isu kita bincang bersama. Anak tak minat agama, macam mana kita kena fikirkan? Tak boleh orang luar datang, Ustaz. Yelah boleh, tak ada. Ustaz-Ustaz nak masuk ke rumah kita, nak mengajarkan anak-anak kita dan diri kita, tak mungkin akan berlaku. Kan, eh? Ustaz pun ada masalah dia tersendiri dan sebagainya. Kita lah. Kita cari jalan ini. Solutionnya kita. Kalau di pejabat, kita diajar. Problem solving, kita diajar. Conflict resolution, kita diajar kenapa kita tidak apply di rumah tangga kita di pejabat kita punya kita punya employee sekarang kadang sampai 3,000-4,000 di rumah hanya 3 orang saja anak pun tak mampu kita nak didik, tak mampu kita nak tunjukkan contoh, tak mampu kita nak lahirkan anak-anak yang berakhlak mulia sebagai Cikgu sebutkan tadi apapun Tuan-Tuan, Cikgu jemputkan banyak pengaruh-pengaruh Tuan-Tuan, pengaruh-pengaruh dan tak tahulah Tuan-Tuan, akan-akan datang ni 10 tahun yang akan datang, 20 tahun yang akan datang kita pun tak tahu, masa tu saya mungkin dah tak ada lagi Tuan-Tuan Ikut hukum, adat, hukum akal ni dah tak ada lagi dah saya. Macam mana nak tinggalkan anak-anak? Macam mana nak tinggal cucu-cucu dengan cabaran-cabaran? Adakah dia perisai-perisai yang dia yang dibekalkan kepada dia? Adakah dia tuan-tuan dan ya? perisai itu yang dibekalkan kepada dinding-dinding yang dibekalkan kepada dia? Dinding iman, dinding Islam, dinding takwa dan sebagainya. Inilah persoalannya yang bermain di kepala kita. Memang saya setuju macam macam cikgu sebutkan. Tak ramai orang tengok, tak ramai. So, siapa pun tuan-tuan, tak ramai relatif kepada program-program yang bantuan, yang disebutkan tadi tuan-tuan. Anak-anak kita buat program ratus ribu yang melihat, dekat-dekat sejuta yang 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 pergi share, yang pergi uh, jadi followers dan sebagainya. Tuan-tuan dan -tuan, puan, inilah ini masalahnya. Kalau yang cikgu yang apa ni, cikgu Farah punya kata ini masalahnya dan masalah pada tahun 2021 begini. Tuan-tuan bayangkan nanti 2031 ni macam mana agak masalah? Ketika itu tuan-tuan pun dah tak ada tak ada tak ada suara. Tuan-tuan pun tak ada dah tak ada tenaga dah. Saya pun alhamdulillah umur 73 masuk 74 masih sikit ada tenaga tuan-tuan. Tapi tenaga kita terlalu berkurang dikabingan tenaga anak-anak muda ni yang gunakan tenaganya dalam suasana lagu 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 lagu. Apa nak jadi masyarakat kita? Apa nak jadi keluarga kita? Apa nak jadi mak bapak kita? Dan apa nak jadi agama kita doktor Umar. Inilah persoalan yang besar yang ditimbulkan oleh cikgu tadi. Baik cikgu saya nak pergi kepada kepada doktor Rahimi. Doktor ya. Saya nak nak doktor ulas sikit dia ya, tentang tentang akhlak mulia, tentang apa ni budi yang mulia dan akhlak yang baik, akhlak yang comel-comel ni bagi orang Islam ni kita namakan akhlak Uh, tetapi dalam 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 satu ketika lagi ada juga orang-orang yang tidak Islam ni uh, yang membuat kerja-kerja baik. Ambil Bill Gates lah tuan, tuan. Dia ada yayasan Bill Gates. Memanglah keuntungan dia orang bilion-bilion trilion agaknya dan mereka menubuhkan yayasan ini untuk membantu negara-negara yang miskin dan sebagainya. Kita dapati tuan-tuan puan orang-orang yang bukan Islam ni ke depan tuan-tuan dalam hal-hal ini mereka ke depan tentang breast cancer mereka hadapan tentang anak-anak uh, yang autism mereka ke depan Berbagai-bagai mereka lakukan, tuan-tuan. Dan mereka lakukan secara percuma memberikan titik peluh mereka untuk membantu masyarakat yang lebih luas. Tetapi mereka ini, tuan-tuan, bagi kita nampaknya seperti civic, itu adalah hasil daripada adunan civic consciousness, kesedaran, kesedaran kebasyarakatan yang timbul daripada naluri yang tuan-tuan ingin, ingin menyumbang setakat itu saja. Tapi bagi orang Islam, akhlak ini mesti bersandarkan kepada akhidah, bersandarkan kepada ibadah, barulah lahirnya akhlak mulia ini. Jadi apa ni doktor, boleh tak doktor bezakan antara akhlak yang kita bincang ni sebagai seorang muslim dan akhlak yang mesti dipegang, yang mesti disuburkan sebagai seorang muslim dengan civic consciousness. Ada orang menderma sampai juta-juta tuan-tuan, juta-juta. Tapi ialah dia tak semayang dan sebagainya, dia tidak Islam dan sebagainya. Macam mana kita nak katakan? Adakah itu akhlak mulia? Macam mana doktor? Sila doktor. Sila doktor. Okay. Uh, okay, berbalik kepada teras kepada amalan baik eh, kita semasa hidup di dunia uh, adalah iman kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, berbalik kepada perkara ini kalau kita lihat hakikat kehidupan manusia adalah melibatkan dua alam utamalah. Eh, walaupun kita kata kalau kita tengok dari segi perjalanan seorang hamba ataupun individu tadi dia melalui lima alam. Eh, bermula daripada alam roh, di alam rahim, Uh, alam dunia, lepas tu alam barzakh dan juga alam akhirat ya. Yeah. Uh, tetapi kita nak bercakap tentang konsep dunia dan akhirat. Karena dalam Islam, kalau kita perhatikan, beriman kepada Allah, beriman kepada akhirat tu dia adalah dua teras utama. Walaupun kita dalam rukun iman kita tu kalau kita lihat ada enam kan rukun iman itu iaitulah uh, percaya kepada Allah, percaya kepada akhirat, percaya kepada rasul dan sebagainya. Tapi kalau kita lihat kepada enam rukun itu, kalau kita apa nama tu ringkaskan ataupun kalau kita gabungkan maka kita akan dapati ada dua trustnya iaitu percaya kepada Allah dan percaya kepada hari akhirat. kerana apa? Kerana kehidupan manusia itu secara asasnya dua alam utama ini. Kerana kalau kita tengok di alam roh kita tidak berbuat apa-apa. Di alam rahim kita tidak berbuat apa-apa. Kita duduk, ya makan kita pun dibekalkan melalui ibu kita, ya. Kemudian di alam dunia ini alam yang perkataan dunia dalam bahasa Arab itu bermaksud hampir, mana yang hampir dengan kita. Ini, alam dunia ini adalah alam untuk kita bekerja. Ya, kerana itu Allah perintahkan kepada kita waqulialmalu. Fasayarallahu 'amalakum wa rasuluhu walmu'minun. Katakanlah olehmu wahai Muhammad kepada umatmu i'malu, bekerja. Jadi ini adalah ruang untuk kita bekerja. Kenapa kita perlu bekerja? Kerana kata Allah, fasayarallahu amalakum, kerana Allah akan melihat kerja-kerja yang kamu lakukan. Wa rasuluhu dan juga rasulnya juga akan melihat wal mu'minun dan begitu juga orang-orang yang beriman. Jadi kalau itu Datuk sebutkan tadi itu, mana kalau nak dibandingkan sedikit, kenapa kalau kita lihat hari ini orang-orang bukan Islam tidak dilihat ataupun dipandang agak kehadapan jika dibandingkan dengan orang Islam eh, dari segi filantrofis lah kita kata kerja-kerja kebajikan membantu orang lain dan sebagainya salah satu sebab kalau kita lihat kerana mereka memiliki kekuatan contohnya macam dia tersebut tadi tentang Bill Gates okay, Bill Gates ni kerana dia adalah orang paling kaya di dunia walaupun ada perbincangan lah macam mana dia mendapat kekayaan dengan monopoli dan sebagainya okey itu isu-isu apa nama tu kita kata kita ketepikan tapi kenapa dia boleh buat Bill Gates Foundation ya ataupun pendama itu dengan bekas isterinya Bill eh, and Melinda Foundation itu kenapa dia boleh buat? Kerana dia ada duit. Ini dia ada. dan kita juga di negara kita kita perhatikan juga ada dalam kalangan orang-orang yang bukan Islam ini, mereka juga menubuhkan yayasan-yayasan untuk apa nama itu memberikan sumbangan-sumbangan, bantuan-bantuan kepada golongan-golongan yang lemah dan memerlukan. Kerana mereka ada harta, mereka ada kekuatan dari segi ekonomi. Jadi di sinilah menunjukkan bahawa kenapa agama menyuruh kita untuk menjadi umat yang kuat. Ya, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kata Nabi, kamu adalah sebaik-baik umat yang diutuskan kepada manusia. Bagaimana kamu nak mencapai yang dikatakan kedudukan sebaik-baik umat itu kata kata Allah? ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar kamu mengajak manusia kepada kebaikan. Jadi salah satu cara untuk kita nak mengajak manusia kepada kebaikan ini, tuan-tuan dan puan sekalian, adalah apabila kita ada kebaik, kekuatan. Ya, kekuatan tadi dari segi contohnya kita katakan kita nak membantu orang, kita nak mengajak orang kepada benda-benda yang baik ini dengan modal harta yang kita ada. Jadi kerana itu Islam mengajar kepada kita bahawa kita bukan agama yang anti kepada harta dan kekayaan. Kerana dengan harta itu boleh membawa kita, membantu kita untuk melakukan perkara-perkara kebajikan ini tadi. Okey. Jadi di sinilah kalau kita tengok, tetapi dalam berbuat kebaikan itu, Islam mengajar kita bahawa di sana ada satu alam lain yang akan menjadi pertimbangan, yang akan menjadi ruang untuk dinilai segala kebaikan yang kita buat semasa hidup di dunia, itulah alam akhirat. Jadi kerana itu Nabi SAW apabila kalau kita lihat kepada riwayat-riwayat dalam hadis baginda bila Nabi nak ajak kita untuk buat baik Nabi akan kata apa? Maka na yu'minu billah wal yawmal akhir Siapa beriman kepada Allah dan hari akhirat maka hendaklah dia buat sekian-sekian-sekian Apa dia? Antaranya Nabi kata berbuat baik kepada jiran ya, melayan tetamu dengan baik jadi Nabi kata, siapa yang percaya kepada Allah percaya kepada akhirat, berbuat baiklah kepada jiran. Siapa percaya Allah, siapa percaya akhirat, layanlah tetamu dia dengan baik. Dan begitu juga pelbagai perkara-perkara baik yang lain, Nabi selalu mengajak kita dengan menekankan keyakinan kepada Allah, keyakinan kepada hari akhirat. Keyakinan kepada Allah, itu maksudnya apa? Kita buat itu dengan kepercayaan dan keimanan kita kepada Allah bahawa Allah adalah Tuhan yang memerhatikan perbuatan kita. Kita buat itu sebagai satu ruang untuk kita membuktikan kehambaan kita kepada Allah. Jadi kerana itulah kita kata dalam kita berbuat baik, menjaga niat kita kerana Allah itu adalah asas. Ya? Menjaga, sebab itu kalau, kalau kita tengok, bila kita buka kepada surah Al-Ikhlas, Allah bercakap tentang apa? Tentang mentauhidkan Allah. Jadi kerana itu dalam berbuat baik ini, kalau kita tidak kita tidak dapat mentauhidkan Allah dalam berbuat baik, bermaksud kita telah memutuskan apa nama tu kepercayaan kita terhadap hari akhirat. Karena kita buat baik kerana kita nak manusia puji kita. Kita buat baik kerana kita nak penghargaan daripada manusia. Maka pada ketika itu Allah akan berikan segala apa yang kita nak. Tapi kalau kita buat dengan tujuan untuk mencari keridaan Allah, maka Allah menjanjikan kebaikan ataupun balasan kepada kita di akhirat kelak. Jadi itu dalam isu yang kita sebutkan tadi, ya, Datuk, ya, maknanya kalau kita bandingkan, ha, dalam orang bukan Islam pun ada sifat pemurahnya, ada akhlak baiknya. Ha, tetapi kita ada orang pertikaikan. Jadi kalau macam tu, kenapa? Kita kata orang yang tidak beriman itu nanti dia tidak akan mendapat ganjaran syurga. Kerana Allah subhanahu wa ta'ala maha adil. Kerana itu kita katakan tadi, kerana hidup manusia ini ada alam dunia, ada alam akhirat. Jadi, Alam dunia ini kalau siapa yang buat mencari pulangan dunia maka Allah akan berikan. Jadi sebab itulah eh kalau kita katakan tadi untuk orang bukan Islam kalau dia buat baik Allah akan berikan kebaikan untuk dia. Allah beri kepada dia kemewahan, Allah beri kepada dia kesenangan, Allah beri kepada dia kehebatan dan pelbagai lagi. Ya jadi mereka boleh dapat semua itu di dunia kerana apa? Kerana Allah berlaku adil kepada mereka. Tapi untuk orang mukmin kalau mereka buat baik di dunia, kalau mereka tidak diberikan pujian, mereka tidak diberikan sanjungan oleh manusia, mereka jangan bimbang. Karena di sana ada janji Allah di akhirat kelak. Jadi kerana itu dalam Quran, Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyatakan man annamila salihan min zakarin wa unsa wa huwa mu'min. Nah, itu ya eh, kunci dia. Sesiapa yang berbuat baik, ya, eh, berbuat amalan saleh, sama ada dia lelaki ataupun perempuan. Ayat ini menjelaskan tidak ada beza orang lelaki dan orang perempuan yang buat baik. Menunjukkan agama Islam bukan discriminate bahawa kebaikan-kebaikan uh, itu -kebaikan hanya di di, di diiktiraf daripada lelaki saja. Tidak, tapi Allah kata siapa buat amal salah sama ada dia lelaki ataupun perempuan tapi anak kunci dia mesti wah-wah mu'min dia mestilah beriman. Fala nuhyiyannahu hayatan tayyibah kami akan berikan kepada mereka kehidupan yang baik sama ada di dunia ataupun di akhirat. Jadi kerana itu kita umat Islam jangan jangan ber, berpandangan atau kata apa apa nama tu kita menjadi orang yang kita kata short sighted ya eh? maksudnya kita, kita rabun rabun apa nama tu rabun dekat ataupun rabun jauh lah. Kita nampak hanya yang ada di dekat di depan kita tapi kita tak nampak yang ada di jauh iaitu akhirat. Jadi kerana itu jangan kita hanya fokus kepada dunia bila buat ya eh? maksudnya kalau kita kata nak expose perkara-perkara baik yang kita lakukan itu boleh, bukan salah. Eh macam datuk buat promosi uh, untuk apa? Komplek uh, Anjung Husnul Khatimah. Itu adalah promosi-promosi tujuannya untuk mengajak orang, sahabat pun bila mereka buat buat baik, ini eh, mereka akan melakukan ataupun akan menyahut seruan yang katakan fastabiqul khairat, berlumba-lumba itu. Okey? Uh, tetapi mereka ber berlumba itu dengan tujuan untuk Mengajak orang. Tapi bukan untuk apa nama tu kita katakan self pride ataupun untuk kita kata untuk nak berbangga secara peribadi tadi tidak. jadi maknanya boleh. Dia selepas itulah ada guru kami dia pesan ya. Eh, dia kata dalam berbuat kebaikan kebajikan ini dia kata dari segi untuk kita nak mempromosi kita nak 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 nak, nak cerita kepada orang ni dia kata perumpamaan dia macam mana garam. Garam ni dalam makanan kita kalau secukup rasa sedap makanan itu. Tapi kalau berlebihan, ya tak boleh makan langsung lah. Kan kita buat kari. Apa nama tu? satu satu periuk, kita bubuh garam satu kilo. Satu periuk tu kita buang lah. Tapi kalau kita letak garam itu secukup rasa, ambil beberapa, kita katakan beberapa jemput, letak, secukup rasa sedap. Sebab kalau tak letak garam pun tak sedap. Maka dia kata begitulah juga dalam kita ya kata berbuat kebaikan dan kebajikan kita nak promote kita nak mencerita kepada orang lain secukup rasa dengan tujuan nak mengajak orang satu kemudian yang kedua untuk nak menunjukkan bahawa kita deliver ya sebab kadang-kadang dalam berbuat kebajikan ni mungkin kita menerima amanah daripada orang ya untuk uh, kita sampaikan kepada golongan sasaran dan sebagainya jadi maknanya bila kita bercerita tadi tu cerita untuk menunjukkan bahawa kita telah menunaikan amanah tak apa tak ada masalah tapi jangan berlebihan kerana berlebihan tadi itu kita bimbang, akhirnya akan merosakkan. Sebab apa? Memutuskan kita dengan akhirat. Jadi golongan-golongan ataupun kita kata orang-orang yang tidak beriman ni tadi, maka dia tidak fikirkan itu. Yang kata dua perkara tadi. Dia tidak fikirkan bahawa dia buat itu adalah kerana Allah. Yang keduanya, dia buat itu kerana memikirkan tentang ganjaran akhirat. Jadi kerana itu mungkin-mungkin kadang-kadang mereka buat itu salah satu daripada bentuk promotion kan ya eh? maknanya untuk marketing kepada company dan sebagainya jadi mereka mereka menganggap itu jadi itu perbezaan dia ya perbezaan antara orang mukmin dan bukan mukmin dalam berbuat kebajikan ini ialah pertimbangan ya, kalau kita ni pertimbangan kita sepatutnya mencari redha Allah jadi orang tak nampak pun tak apa orang tak sedar pun tak apa orang tak puji kita pun tak apa kerana kita tahu yang penting Allah tahu apa yang kita buat Allah telah catatkan ya? Allah perintahkan malaikat ya, apa nama tu mencatatkan segala kebaikan yang kita buat dan Allah akan bentangkan kepada kita semua di akhirat kelak dan kita akan dapat lihat hasilnya. Okay, dan kemudian itulah tadi kita kata akhirat. Jadi kerana itu kita orang yang yang yakin dengan akhirat ni maka mereka akan sanggup bersusah payah kerana mereka tahu bahawa dalam kehidupan dunia ini hanyalah sekadar persinggahan yang bersifat sementara. Buat apa pun bukan untuk di sini tetapi buat itu tujuannya adalah untuk bersenang-lenang di kehidupan akhirat kelak. Itu adalah kehidupan yang kekal abadi. Jadi itulah satu ya. Mungkin sedikit daripada saya tentang kenapa Alhamdulillah, alhamdulillah. Tuan-tuan uh, dan puan begitulah ya. Apa yang diterangkan oleh Dr. Rahimi tadi tuan-tuan dan puan ya, uh, maknanya beza tuan-tuan dapat -tuan, celah tuan-tuan apa yang disebutkan beza daripada orang-orang kata kalau orang yang tidak beriman yang tidak memegang Allah the unity of Allah Subhanahu Wa Taala orang yang tidak apa ni yang, yang tidak memegang prinsip kesatuan Allah Subhanahu Wa Taala orang yang tidak berikut cara Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pun buat baik tuan pun buat baik tetapi baik dia mungkin terhad hanya setakat di bidang sibik begitu ya tetapi kita orang Islam alhamdulillah tentu ada orang Islam Allah bagi ruang kepada kita buat baik tuan-tuan kepada diri kita ini ganjaran dia Buat baik kepada keluarga kita, begini ganjaran dia. Buat baik kepada jiran tetangga, ini ganjarannya. Buat baik kepada tetamu, ini ganjarannya. Dan buat baik kepada umat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ini ganjarannya. Buat baik kepada agama, tuan-tuan dan puan, untuk kita melonjakkan agama dalam kehidupan umat, memang ada satu special gift daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang disediakan nanti di syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan dan puan sebab itu yang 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 doktor menerangkan dunia akhirat, dunia akhirat, dunia akhirat. jadi kita pilihlah tuan-tuan. Kalau kita nak baik itu di peringkat dunia saja bolehlah. Setengah daripada kita orang Islam pun tuan-tuan mungkin banyak buat kebaikan tapi tak jaga salat. Banyak buat kebaikan tapi tidak melakukan amal maruf nahi mungkar. Banyak buat kebaikan tapi tuan-tuan tidak boleh diri dalam usaha dakwah. Banyak buat kebaikan tapi hal-hal panduain pun tidak settle tuan-tuan dan puan. -tuan. Jadi ini pun nah, itu satu persoalan yang boleh dibincangkan dalam satu ketika yang akan datang insyaAllah. Okey, saya nak pergi kepada yang terakhir ya. Cikgu Farah Hayana, Cikgu ya. ya. Kita kata tadi tentang, Cikgu menekankan tentang kerjasama, Cikgu menekankan tentang team building dan sebagainya. Saya, saya yakin Cikgu dengan anak Cikgu dan sebagainya, setakat kemampuan Cikgu telah cuba membentuk anak-anak. Dan saya yakin ya, pembentukan anak-anak dengan Cikgu sendiri melibatkan diri dengan terus mencari ilmu, terus belajar al-Quran, terus mentahsin al-Quran, terus mentahsin ibadah kita. Alhamdulillah. Tempias-tempias Abu -tempias, tempias, tempias peringkat level pertamanya pergilah kepada anak-anak yang dididik oleh cikgu dan sebagainya. Tapi di masyarakat yang lebih besar daripada itu yang yang kita concern ni ialah itu itu pocket sekali. Rumah ya? yang macam cikgu, rumah macam doktor ni agaknya pocket dia. Ya? Anak-anak yang solat Anak-anak yang menghormati mak ayah, anak-anak yang tahu tanggungjawab, anak-anak yang tahu menjaga moral, anak-anak yang tahu menjaga kehormatan, anak-anak yang tahu menjaga apa yang Allah berikan kepada mereka, termasuklah, tuan-tuan, alat kelamin mereka dan sebagainya, tuan-tuan, puan, yang boleh menjaga itu, rasanya itu pocket, tuan-tuan, pocket, tidak menyeluruh dalam masyarakat kita. Jadi sebab itu, um, um, apa, di cikgu, ya, macam mana caranya kalau misalnya dia di masyarakat yang lebih luas daripada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini? Macam mana caranya yang kita hendak kita hendak supaya kita tak mau rumah kita saja. Sebab itu ada satu institusi dalam Islam ni namanya dakwah cikgu. Dakwah. Berapa orang yang terlibat dalam dakwah? Berapa orang yang mempromosi dakwah? Berapa orang yang hati mereka jiwa mereka adalah dakwah? Berapa orang yang tuan, -tuan berkorban untuk dakwah? Ini masalah yang tuan-tuan dan kadang-kadang orang mencemuh pula perbuatan dakwah. Ada orang dakwah, ada orang tidak dakwah. Bila sebutkan itu ahli dakwah itu, tuan-tuan kadang-kadang ada cemuhan sikit menyebutkan itu ahli dakwah. Menantu aku ni entahlah orang dakwah nampaknya. itu itu tuan-tuan nampak kadang-kadang konotasinya itu negatif tentang itu. Jadi macam mana ni, cikgu tentang dakwah ni? Eh? peranan dakwah ni? Saya rasa cikgu pun daripada keluarga yang memang pendakwah, hampir semuanya adalah pendakwah sudah tentu jiwa dakwah itu sudah dimasukkan kepada cikgu, dimasukkan kepada anak-anak, dimasukkan kepada keluarga, tapi kita tak mahu keluarga ni. Keluarga keluarga Haji Din saja. Keluarga almarhum Arundin, Hasan Din saja. Kita nak dia menyeluruh sebab kita kena lahirkan Arundin 1, Arundin 2, Arundin 3, Hasan Din 1, Hasan Din 2, Hasan Din 3. Dan begitulah tuan-tuan puan eh? kita kena Isak Din 1, Isak Din 2, Isak Din tiga aini macam-macam mana kita nak lahirkan teman-teman yang sebegini ni pada pandangan anda, cikgu lah, sila cikgu okay, Terima kasih datuk sebab kalau datuk sebut nama-nama arwah tu saya jadi sebab sebab hmm. terus terbayang macam mana perjuangan mereka okey sebab semua masyarakat umum mengetahui uh, bagaimana uh, arwah-arwah yang telah tinggalkan kita ni uh, meninggalkan legasi-legasi uh, dakwah yang saya rasa kita akan ambil um, yang baik itu kita akan ambillah kita dan kita teruskan Okay, uh, Datuk sebenarnya cikgu ni dalam proses belajar lagi uh, dan uh, cikgu pun nak ucapkan ribuan terima kasih lah kepada ibu cikgu yang melahirkan cikgu yang pertama sekali dan yang kedua sekarang Alhamdulillah lah uh, cikgu dapat berdamping dengan uh, mungkin tim Datuk lepas tu tim Ustazah Muzayana uh, cikgu sedang mengikuti kuliah-kuliah uh, cikgu dan semualah maksudnya kita lah jadi uh, saya rasa kita semua masih proses belajar termasuk saya yang tak ada ilmu langsung ni Datuk sebenarnya. Saya ni banyak meniru Datuk, meniru ilmu-ilmu orang-orang yang alim ni, ilmu Datuk yang mana baik-baik Datuk kan? Lah. tentang apa? Parenting Datuk tu macam mana Datuk sampaikan? Saya tiru Datuk, saya ambil apa yang bagus, apa yang baik. Kita tengok kan kita meniru, maksudnya meniru perbuatan yang baik. Eh okay, uh, jadi saya rasa saya pun seronok juga nak berkongsi supaya apa yang uh, mungkin kami ataupun terima kami dapat maksudnya kami amalkan yang selama ni dalam keluarga uh, mungkin kalau ada jika ada walaupun sedikit saya haraplah sahabat-sahabat yang mendengar malam ini saya sebenarnya cemburu dan jealous ni sahabat-sahabat yang saban malam Datuk. Nama-nama seperti Hamidah Ismail, betul tak? Allah. Dan, uh, Allah. Saya Allah. memang cemburu. Mereka sangat istiqomah Datuk. Saya tak, tak tak boleh jadi seperti mereka. Sebab saya memang uh, tak tabik lah. Siapa lagi nama dia? Ada Maya ke kan? Betul, Lepas betul. Hayati Osman. Betul kan? Ah, ha, Balkis, Balkis. Balkis, Hasan. Hassan. Ya Allah, hmm. saya pun rasa meremang siapa mereka mereka datuk sangat sangat committed sangat istiqomah mungkin okay, maaflah saya tak sempat sebut uh, dan uh, saya rasa orang-orang yang istiqomah ni lah sebenarnya Islam nak maksudnya termasuk diri saya ni pesanan untuk diri saya maksudnya kita nak buat sesuatu tu kita jangan orang kata pun hangat-hangat take ayam ha nama dia so kalau kita rasa kita nak berubah kita kena berubah. Dan kita dok sebut nak aku nak berubah lah, aku nak berubah lah. Tapi tak buat apa-apa pun. Sebenarnya kita kena bermula dari sekarang. Okay, cikgu share sikit lah Um, cikgu suka sebenarnya nak share Sebab benda ni um, Mungkin Allah tak Cikgu lahir dalam keluarga yang um, Seperti yang Datuk tahu Tetapi kita pun masih belajar Banyak lagi untuk menjadi Seperti arwah-arwah yang telah tinggalkan kami Okey um, Cikgu share beberapa Macam mungkin amalan Mungkin um, uh, Apa kata um, Panduan Ataupun ikutan yang kita boleh ikut Sebab cikgu pun um, Adalah bersembang Bertanya kan Tadi ni sebelum live ni Sebenarnya saya adalah bersembang dengan uh, menantu, menantu arwah Tuan Guru Datuk Dr. Harun Din. Saya tanya dari kacamata dia. Okay, sebabnya mungkin dari sudut pandang saya sebagai ahli keluarga, anak menakan, mungkin kita akan cerita apa yang kita rasa betul lah. Okay, arwah buat begitu dan begitu dan begitu. Dan bila saya minta sharing daripada sudut pandangan menantu, mungkin kita rasa macam, ialah macam uh, kita kata orang luar lah. Bukanlah luar maksudnya so apa yang di sharekan kepada saya, saya sebab datuk saya sangat sebak saya, saya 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 perlu share malam ni. Ki okay, saya dah minta izin saya saya perlu share. Uh, arwah semasa sakit datuk ah uh, di IGN. Um, kita pun tahu dengan sakit jantung dia ah uh, itu menantu dia uh, teman dia dekat hospital dan menantu dia cakap dalam keadaan mata yang terpejam datuk dia berzikir dia mengulang-ulang bacaan ah akuan yang dia hafal walaupun dia tengah tidur datuk Lepas tu bila saat dia terjaga dia minta menantu dia tolong call sahabat-sahabat dia dan dia tanya ada masalah duit tak dia tanya kawan-kawan dia dalam dia sakit Datuk dia teringat sahabat-sahabat dia yang dia lah yang ada masalah kewangan saya sorry saya baru tahu ni sebab tu saya nak share saya memang nak share pasal dalam dia sakit sakit jantung Datuk yang hmm. memang kita tahu sebab arwah dah memang banyak kali buat uh, Operation jantung Dan ini ialah waktu saat yang dia nak uh, Berlepas ke sebelum dia meninggal ni Dia masuk dulu IGN dekat Yang dekat uh, IGN dekat KL tu Jadi dia minta menantu dia Dial sahabat-sahabat dia yang Yang dia tahu ada masalah kewangan Dia tanya Sebab dia tahu sahabat dia ni nak pergi umrah Tetapi duit tak cukup Lepas tu dia tanya uh, Sahabat dia kata Duit tak cukup Anak tak ada orang nak tengok uh, Wife nak kena tinggal Macam-macam lah Dia kata yang tu Jangan susah hati Jangan risau Duit Jangan pinjak Jadi Dia telah tunaikan Apa Dia punya Tanggungjawab dia Terhadap sahabat dia Walau dia tengah sakit okay, Jadi sahabat dia Dia sempat hantar Pergi umrah Ramadan Katanya Kemudian dia call lagi Sahabat dia yang berada Di Langkawi Jadi saya ya Allah Saya rasa macam nak call Sahabat-sahabat saya sekarang Datuk Alhamdulillah saya rasa macam kadang-kadang, ya Allah saya ni macam macam zalim kan Macam kita nak nak baik, Contohlah kan, kita rasa kita nak baik diri kita saja Kadang, Kadang kita tahu ada sahabat-sahabat kita yang yang mungkin okay lah kan okay, Jadi kenapa kita tak call mereka, kita kata, kenapa kita tak tanya mereka okay, Jadi saya rasa ni teguran Allah untuk saya, Datuk Jadi dia kata dia call sahabat dia dekat Langkawi yang ada masalah kewangan Dia tanya sahabat dia tahu sahabat dia tahu kata Dat, apa arwah tengah sakit tu kenapa lah duk fikir pasal sahabat lain di mulutnya tidak lekang berzikir dan mengulang-ulang bacaan al-Quran sebab saya pernah ada pengalaman ikut arwah pergi umrah kebetulan saya duduk kerusi belakang arwah arwah di bahagian hadapan jadi saya yang menyaksikan Datuk di poket kecil dia ni ada satu al-Quran yang kecil ke okay, al-Quran tu dia akan selak sesekali mungkin untuk nak cekkan bacaan yang dia tengah hafal menghafal tu jadi memang saya memang tak hafal al-Quran masa tu Datuk memang tak hafal al-Quran tapi saya tahu arwah sedang mengulang-ulang bacaan apa Al-Quran dia. Jadi saya tahu, ya Allah, tak nak buang masa kita kalau rasa rasa nak sembang lah Datuk kan. Nak sibuk tengok. saya lah kata, ya Allah, saya kata macam bermanfaat sangat. Saya kata sebab itulah kita kena ada ilmu. Jadi dia kurang bercakap Datuk. Dia tak cakap banyak. Macam kita ni cakap banyak kan? Saya lah cakap banyak kan? Jadi dia tak cakap banyak. Tetapi dia pendengar yang setia. Dia sangat mendengar. Dia dengar dia dengar dia tak akan terus macam jam bagi cadangan dia akan dengar dulu okey jadi itulah saya rasa macam akhlak yang saya rasa macam kami miss yang miss sangat uh, apa apa yang Allah apa yang arwah tunjukkan kepada kami dalam keluarga dan saya rasa kisah-kisah yang semua orang tahu orang maklum kisah-kisah baik dia apa yang dia buat uh, selepas dia meninggal tu keluarlah macam-macam cerita oh dia ni dah buat ni dia dah buat pantik kat sini kan okey jadi kita rasa macam ya Allah kita rasa macam tak tahu nak cakap sebab sebenarnya saya rasa saya, oh, Dia sangat mendapati masa Datuk sangat mendapati masa okay, saya tak ikut yang tu Datuk mm. <laughs> saya tak dapat mm. tapi saya cuba Datuk sekarang saya cuba mendapati masa uh, memang saya cakap uh, contohlah kita nak buat program live kalau kita kata live pukul 10 10 mesti live saya cakap uh, macam itulah contohlah kita cuba jaga masa okay, jadi antaranya dia suka beri hadiah okay, jadi saya suka share lah beri hadiah sebabnya belajar jugalah dia suka beri hadiah macam mana Datuk Hatta dalam hari keluarga, okay, kita ada perjumpaan hari keluarga. Uh, Datuk, ke semua adik-beradik yang 10 orang adik-beradik tu, arwah tak lupa nak bagi hadiah waktu hari keluarga. Okay, contoh lah, contoh dia akan bagi uh, satu set uh, apa apalah untuk suami dengan isteri. So ada 10 beradik kan, 10 pasang. Jadi setiap orang akan dapat. Kami yang anak menangkan pun dapat Datuk. Kami dapat duit raya. Kami dapat duit raya Datuk. Setiap orang akan dapat duit raya daripada arwah. Walaupun dah kahwin. Saya cakap, ya Allah, terharu sangat dan yang ni yang saya suka nak share dan kami dalam keluarga apabila ada perjumpaan hari keluarga setiap ahli dalam keluarga Haji Din contohnya kita ada 300 ahli contoh yang sudah berumur 18 tahun ke atas okey 18 tahun ke atas saya saya cakap ni ada orang pergi rekod ke kan? bukan dah kata wajib tu bukan tapi memang semua 18 tahun ke atas wajib bagi duit raya seringgit pun tak apa 50 sen pun tak apa betapa arwah nak ajar bersedekah tu. Maksudnya, start umur 18 tahun ni, saya rasa kami dah beratok panjang. Okay, ya. Ha. Kalau macam saya dengan suami tu, memang dua-dua orang bagilah duit raya. Jadi yang mana 18 tahun yang tak kahwin lagi, ada ha, kena start bagi duit raya. Jadi kanak-kanak seronok sebab pemberi duit raya tu barisannya panjang. kan? Ha, jadi hmm. ha, itu yang diterapkan dalam keluarga. Apabila saya melihat itu, saya, kita nampak benda tu jadi contoh. Dan saya rasa contoh ni saya bagi tahu malam ni mungkin ada apa aa, benda perkara kebaikan walau sedikit saya sebar sebarkan. Maksudnya saya pun belajar, oh maksudnya kita walaupun kita rasa umur 18 tahun, letuk mana ada gaji lagi kan, mana ada duit lagi. Okey tak apa, usahakan jelah mungkin kalau mak yang ada kemampuan bagi dekat anak. Okey jadi ini kita tiru, kita tiru perbuatan tu. Maksudnya nak nak latih untuk bersedekah tu, nak latih untuk bersedekah dan beri hadiah. Suka beri hadiah, suka beri makan. Okay, arwah Datuk Hasan Din suka beri makan Datuk. Dia suka beli durian. Dia balik ke dia balik ke Perlis, dia singgah dekat Bukit Gantang, dia akan beli durian. Dia bawa balik Perlis, dia telefon. Mai makan durian. Dia tak makan pun Datuk. Dia tak makan. Dia pun suka makan tapi mungkin dia jagalah kan. Dia beli-beli banyak-banyak-banyak-banyak, letak-letak pulut, telefon suruh orang main makan. Suka bagi makan. Okay, maksudnya kita tiru perangai yang baik-baik itu. Maksudnya beri makan, beri hadiah, menipati masa, Lepas tu suka bersedekah, bermusyawarah dalam keluarga. Okay, jadi penasihat keluarga, saya, saya sedang menirulah perangai-perangai yang baik itu untuk kita bawa dalam keluarga saya. keluarga saya. Dan mungkin ada rakan-rakan yang dengar, ambillah walau sedikit perkara kebaikan ini, buat dalam keluarga. Maksudnya kena ada bermusyawarah dalam keluarga. Okay? Maksudnya kita tengok dalam keluarga ni ada benda tak yang kena mesyuarat? mesyuarat? Kena tanya, kena sembang kena ada majlis taklim Kuataklum kan buat dalam keluarga okey lepas tu ziarah orang sakit dat datuk uh, yang ni masih dah ceritakan sebenarnya kan uh, orang yang paling cepat dia lah uh, dia lah sampai dulu Hatta kami dekat pun tak sampai lagi ni uh, sebab apa nak tunggu majlis sekolah dululah nak tunggu tulah tulah tapi dia sampai dulu datuk cara paling cepat dia tengok apa cara paling cepat untuk dia sampai kalau boleh naik flight dia naik flight Ha, uh, sewaktu dululah bukan uh, masa dia hiduplah. Jadi benda ni kita tiru dan menjaga kebajikan keluarga. Dia sangat menjaga kebajikan keluarga seperti yang saya dah cerita sebelum ni uh, di episod yang lepas. Bila kita menjaga kebajikan keluarga, sebenarnya Allah tu beri kita lebih banyak lagi perkara-perkara uh, kebaikan. Sebab tu saya tengok um, keluarga Datuk apa uh, Harun Din, Hassan Din, Ishak Din kan. Mereka saya rasa kita rasa seronok. Kita rasa seronok nak cerita, nak bertanya dan arwah uh, arwah Ishadin arwah kita Pangas sampai Pangah uh, dia pun seorang pendengar yang baik sebenarnya nampak je dia um, baca tak berapa bercakap tapi saya sangat uh, seronok kalau saya jumpa dengan dia dia boleh sembang lama maksudnya dia macam kita dia friendly sangat okey jadi saya rasa mm um, benda-benda ni kita kena tiru okay, kita tiru orang-orang yang soleh yang soleh yang telah pergi meninggalkan kita jadi kita ambil contoh mungkin rakan-rakan yang ada atas talian ni ada mengenali mana-mana tokoh, mana-mana ulama, mana-mana ustaz, mana-mana alim yang sudah pergi meninggalkan kita, cuba risik, bertanya apa amalan-amalan yang telah mereka lakukan yang menyebabkan sampai ke hari ni disebut-sebut. Jadi kita ambil perkara kebaikan yang mereka lakukan. Jadi saya share ni apa yang saya nampak arwah memang buatlah keluarga dan sampai saat sekarang pun kami macam nak teruskan je benda apa yang apa aruh buat. Sebab tu kita tak pernah gagal lagi dalam menguruskan majlis keluarga Datuk. Jadi memang dia sangat orang yang menjaga wuduk. Okey jadi kita rasa benda tu memang memang dalam kita pun buat right? tapi memang dia amalkan Datuk, dia praktikkan. Dan saya rasa sahabat baik dia sekarang pun yang berada di hadapan saya ni Datuk Dr. <tuk> <tuk> Asali pun antara sahabat yang terbaik. Okey saya pun seronoklah lah saya tu ya Allah seronoknya sekarang saya dapat bersembang ataupun kita kata berdiskusi dalam satu medan apa dakwah bersama rakan baik arwah Pak Lang saya saya rasa terharu sangat Datuk ya Allah Datuk Allah. doakan saya tahu. InsyaAllah insya Ya Allah, Allah saya tak tahu nak cakap ah, macam mana okay. betapa bersyukur okay. dan apa berterima kasihnya saya pada Allah kerana um, memberikan saya peluang untuk menyebarkan dakwah cara saya seorang guru matematik ni. Okey sebenarnya saya saya macam kadang-kadang saya malu Datuk sebab saya tak banyak ilmu. Tapi saya ingat lagi pesan pesan arwah berkhidmatlah selagi orang perlukan khidmat kita. Okey ini ini pesanan dia juga. Berkhidmatlah selagi orang memerlukan khidmat kita. Maksudnya kami dalam uh, dalam Darul Syifa, okey uh, saya terlibat dengan uh, Darul Syifa juga. Jadi selagi orang perlukan perkhidmatan, perlukan uh, rawatan, berilah khidmat. Okey jangan menolak. Maksudnya hatta letih tengah malam macam mana pun kalau orang telefon ke orang call ke uh, maksudnya jangan cakap no. Okey sebab arwah pun pernah pesan um, yang ni pun saya pun macam macam kagum lah. Sebenarnya keluarga arwah saya rasa mereka lagi layak lah untuk bercakap pasal diri arwah kan. Tapi saya rasa kadang-kadang kita yang orang paling dekat kita tak mau bercerita lebih sebab kita takut riak. Tapi tak apalah saya mungkin apa ahli keluarga yang anak menakan saja. Okey anak menakan lah maksudnya kan. Jadi bila saya bercerita ni saya bercerita apa dari sudut pandangan saya sebagai seorang anak menakan kepada arwah-arwah yang telah pergi meninggalkan saya. Jadi bagaimana kita nak membentuk ataupun kita nak uh, bantu masyarakat ni contohnya kita kena ambil contoh-contoh orang yang telah pergi meninggalkan kita yang telah buat kebaikan, yang telah buat dakwah tirulah mereka itu kerana saya pasti dan saya memang yakin, amat yakin. Okay, kerana uh, apa yang mereka lakukan sebelum sebelum ini Okay. dan mereka dah meninggal dan akhirnya apa yang kita nampak sekarang okay. apa legasi-legasi yang telah mereka tinggalkan jadi saya memang um, seronok juga uh, dan saya memang nak berpesan arwah pernah berpesan kepada kami sewaktu kita ada satu macam perjumpaan lah untuk perawat-perawat uh, dari Shifok uh, Dia berpesan, dia cakap dia nak bersahabat dengan semua yang dia kenal sampai syurga Datuk okay, Dia nak bersahabat dengan semua, saya saya rasa saya, saya takut sangat Sebab saya sayang ya Allah kadang-kadang dalam tutur kata kita ni ada Kita mengecekan hati mana-mana orang yang kita tak sedang Maksudnya Jadi saya rasa saya macam nak kena call balik sahabat-sahabat kita yang lama-lama ni Okey, dalam cuti ni, dalam PKP ni, sahabat-sahabat, okay, um, Cuba kita buat perkara ni Okay Saya pun belajar Banyak sangat daripada Apa perkongsian Perkongsian yang saya ikut Kuliah-kuliah Ustazah Muzayana Ustazah itu Ustazah ni Ustaz Datuk Asali Saya ambil beberapa Apa Pengajaran yang baik Kita buat Contohlah Contoh terdekat ialah Dalam PKP ni kan Ada yang kita tak jumpa Kawan-kawan lama dah Kita kan jumpa Atas talian je Ada tak kita um, Cuba post barang Kita hantar barang Beri hadiah Cuba buat Okay, sebab kan ada uh, apa hadis Nabi kata tahadu, tahabu kan. Jadi hmm. kita, bila kita beri hadiah, kita sebenarnya kita menggembirakan orang. Jadi bukan kita nak balasan pun sebenarnya. Tetapi bayangkan mungkin kita bagi hadiah di saat dia sedang sedih. Jadi, kita telah menggembirakan hatinya. Cuba buat sahabat-sahabat. Uh, uh, esok ambil <laughs> alamat. Hmm. Ambil alamat Dato' Abbas, As uh, Dato apa Asali pun tak apa. Okay, contohnya kan. <laughs> uh, okay, saya promote saja okay. ni Dato' Allah. Dato Ikhlas semua sedikit daripada cikgu. Mohon terima Terima kasih. Terima kasih cikgu. Terima kasih. Masya Allah. Tuan -tuan, ya. Itulah contoh-contoh. Tuan-tuan. Contoh-contoh. Uh, maknanya bukan contoh diri. Private macam tu. Uh, contoh yang lebih luas lagi dalam lingkungan keluarga. Contoh yang lebih luas lagi dalam lingkungan masyarakat. Contoh yang lebih luas lagi dalam lingkungan umat. Contoh yang luas lagi. Tuan-tuan menjadikan diri kita ni. Tuan-tuan. Pemberi servis. Kita pemberi servis. Tuan-tuan. Tuan-tuan untuk agama Allah Subhanahu wa taala. Jadi inilah tuan-tuan legacy yang ditinggal oleh sahabat-sahabat yang telah pergi. kalau saya nak sebut nama-namanya terlalu banyaklah nama-nama terlalu ramai nama-nama tuan-tuan yang pernah bersama dengan saya satu masa dulu terutama dalam forum Perdana Ehwal Islam dan sebagainya. Ha, Teriang-riang dalam tinggal saya ada ternampak-nampak terbayang-bayang yang sebelah kanan sebelah kiri biasanya tiga orang tuan-tuan eh. jadi seronok kita kita duduk dengan dia pun seronok, sebelum forum pun seronok, semasa forum pun seronok, selepas forum pun seronok. Masya Allah, sangat-sangat menyeronokkan. 6 tahun, tuan-tuan. 6 tahun saya jadi moderator, tapi saya rasakan keseronokan. Every time to we look forward. Every time look forward. Bukan ada bayaran apa-apa yang sangat-sangat hebat. Ya, ya. ada, tuan-tuan empat. Tapi keseronokan itu, insya Allah. Sungguh-sungguh seronok, tuan-tuan empat. Apalagi kita bergabung bersama-sama dengan para ulama' Pada pada saya minta maaf saya gunakan ulama-ulama yang genuine ini Tuan-Tuan, yang genuine ini. jadi pada saya inilah contoh-contoh ulama yang genuine yang boleh kita ikuti legacy-legacy yang telah mereka tinggalkan insya-Allah. Jadi tuan-tuan dan puan ya, terima kasih kepada para pendengar, para penonton ya. jadi tuan-tuan dan puan ya, salah satu sifat mulia yang ada kepada kita ni ialah tuan-tuan dan puan kita concern kepada aktiviti-aktiviti concern kepada apa-apa perkara yang nak dilakukan atas nama Islam, atas nama Allah Subhanahu Wa Taala, atas nama Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi tuan-tuan dan -tuan, puan insya-Allah dalam pertemuan besok pagi tuan-tuan eh, saya tak sempat nak menyebutkan eh, macam biasa dengan sijil wakafnya, dengan komplek anjung suluh khatimahnya, dengan webinarnya, dengan eh, telegramnya. Besok pagi tuan-tuan, besok pagi kita berjumpa dengan anak-anak muda Ustazah Syaurah dengan Imam Muda Hasan Adli tuan-tuan. Saya harap tuan-tuan tuan-tuan ya, tolong -tuan, tuan -tuan sempatkan like and share besok tuan-tuan 7 pagi. Saya akan bertemu dengan tuan-tuan 7 pagi bersama dengan Ustazah Syaura, orang muda hafaz Quran, muda sangat tuan-tuan. Tapi dalam muda pun ada dia punya kesalting mengenai Al-Quran, kesalting pun mengenai Al-Quran. Dalam muda dia telah menulis beberapa buku dia telah tulis tuan-tuan. Muda sangat lagi, baru saja graduate tuan-tuan, baru graduate. Tapi dia punya pemikirannya tidak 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 semuda umurnya lontaran-lontaran ilmunya tidak semuda umurnya tuan-tuan dan puan Begitu juga yang uh, Imam Muda Hasan Adli. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan ya, Saya nampak saya nampak genuine itu. Jadi tuan-tuan uh, dan puan minta maaf saya menyebutkan ya. Siapa-siapa yang dah bersama dengan kita ni tuan, tuan dan puan selama satu tahun tujuh bulan ni memanglah tuan-tuan dan puan ya, orang-orang personaliti-personaliti yang dari segi integriti, keamanahan, kemahuan, keikhlasan mereka tak dapat diragukan. Sebab itulah program ini dapat berjalan. Setahun tujuh bulan, tuan-tuan dan puan, masih lagi tegak program kita ini, insya Allah. Jadi kita ucapkan terima kasih kepada semua, terima kasih para penonton, dan terima kasih kepada Dr. Rahimi Muhammad Sa'ad, terima kasih kepada Cikgu Farah Hayana, terima kasih kepada semua. Jumpa lagi, tuan-tuan dan puan. Jumpa lagi besok pagi jam tujuh bersama Ustazah Syaurah dengan Imam Muda Hassan Adli insya Allah. Jadi selamat kita berjumpa lagi dan sampai aku lah kau lihat dah wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat innahu huwal ghafurur rahim wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Yayasan Sabah sedang mengusahakan pembinaan Komplek Anjung Suluh Khatimah yang dipaparkan dalam skrin sekarang ini. Yang kedua ialah tentang buku yang saya tulis ada tiga serangkai buku yang boleh didapati sekarang. Dan yang ketiga ialah FMCC atau First Move Syarikat Centre iaitu sebuah taska yang mengambil pelajar-pelajar atau anak-anak dari umur dua bulan sampai empat tahun. Yang ketiga ialah Telegram di mana saya minta teman-teman para penonton menghimpunkan seluruh tenaga yang ada, pemikiran yang ada untuk kita mendaulat akan Islam insya-Allah. Tonton seluruhnya ini kalaupun ada imbuhannya semuanya kita masukkan dalam tabung An-Nur Husfahima. Minta tontonan perempuan menderma, minta tontonan menginfak, minta tontonan melakukan apa saja bagi kita merancasikan program Komplek An-Nur Husfahima.